Apa yang ada? Tadi pinggir kat sini ni, memang kaki wanya benar. Dah? Iya. Jadi? Kaki wanya benar. Ya, sama besar lah. Kan ada kecing benar. Sama besar ya, kaki semua panjang itu. Lepas tu bila jadi memang sakit benar ni. Oh, iya panjang benar. Sebab kalau jadi pak buki ke apa-apa. Benar ni cuma sakit sini. Cuma luka. Ya sakit lah, area bakin ni tu pun dia senang rasa dia tepi. Senang tepi. Si. Pusing sana. Cik sikit ada kaki kereta bakit. Kita duduk gunung ni lah. Baca-baca. Duduk Johor. Oh, Johor. Obadik. Bila sampai apa? Mari. Kau hujan? Eh, bukan main-main lagi cuma tengah malam. Semalam je lah kita. Awal lagi tu. Awal lagi ya. Cuma ada. Oh. Ya start je main lah. Main. Tapi tak ada orang je. Dah mereka. Ah, tapi lagi cuma ada ke tu pun je. Ya. Kita tadi 13 je. Oh. Tak SD. Lama je SD. Ah, kereta tu balik. Motor lori. Kemarin. Kemarin. Bagi muter lagi. Okey. Mudah ni. Bagi dia. Tak ada balik tak apa. Biar nak gitu. Ya. Nombor. Cak. Ke cak empat. Aku ingat azam lagi tu gusti dengan gos gue. Oh look, an eagle. Okay, nama lagi. Berapa hari lagi? Good. Kita kaya dah. Dulu kita duduk main. Cekin kot buah eh. Ada kot buah eh. Saya kot buah dah nak buah eh. Ini anak dia. Ini anak dia lah. Sahih-sahih dia ada ni. Ya betul. Memang benda dia tu. Ada. Rasa tinggi dia ada. Oh. Mereka rasa. Pasal mari jauh. Steady. Kita naik gender lah. Dia memang jauh. Oh, cukup lah berhenti. Tak ada apa begitu. Tak nak lepak. Ya. Takut main boxing ya, main boxing pun tak apa juga ni. Takut saya pak batas pindah, kau sekarang pun latih rumah dia. Ada. Tegak sikit ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tarik sikit ke kaki badan. Haa. Okey, lebat. Okey, macam ni. Boleh lagi. Okey. Sebelah lagi dah. Okay, mama, mama, good, cantik. Oh, adik baru ke sang? Sang. Sekali jumpa ke? Tidak. Baru balik baru jumpa kamu untuk jumpa sang. Sang sekolah. Sang sekolah. Tidak. Dia jumpa dia geteng. Dia tu geteng. Okay, okay, bagi. Okay. Saya nak tunjuk lah. Ambil kat kita ni dulu kan. Tak tahu punya perang. Gini ya. Lagi gini ya. Jembat je. Okay, nombor. Tekuk ni dah. Okay, lepas lagi tu buat dia. Nah. Good chance lah. Nak faham ke? Alright. Macam lah. Okay, good. Sebelah lagi dah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, nombor. Lepas lagi. Oh. Oh.
panggil tak terkata ni. Tak terkata. Biasa pun dia. Ada hanya biasa tu. Mungkin biasa tu. Biasa tu tapi tu pun lagi. Tak tak ingat orang. Aduh. Saya kan biasa buat pun waktu dia boleh terlupa dia. Cara-cara dia tak terlupa. Lupa. Tapi rasa tarik tu tak. Boleh. Tak kira dengan anak bule dia kata kita koder dia tak akan gebol dia. Tapi yo tu flat dah saya tak pandang pergi ke. Tapi setiap tu tu ke ya saya tu dia tak teh ya boleh gaya tu. Eja dah pun terima tadi. Jangan pengaruh be enggak gitu be. Oh my god ni macam. Oh, minta apa tadi pun nak tengok jauh depi. Tak tengok kayu bila. Baik. Oh. Video orang ni juga tu kan. Oh, kalau mede, oh, rumah pijak. Oh, kenal lah aku. Rumah pijak. Oh, benar ke? Dia panggil rumah pijak. Kamu kan? Ha. Cekilah ke sini ya? Boleh. Assalamualaikum. Okay. Abang okay. Daripada mana? Saya daripada saya tu dari Guni. Tapi ini daripada JB lah. Baru balik. Baru kan? Oh. Balik Gayo. Balik Gayo. Kau JB agak kok balik bau ni. Melejer itu balik kan. Melejer eh. Hari mak tu balik. Ya, okay, abang mari sini sakit aku mana? Asal-asal. Kita ni sakit alik pinggir alik kanan ni sebab bocornya kaki menjebal dah. Kaki menjebal. Dah kecil. Dah kecil. So berapa lama dah sakit? Yo, baju ni kita buat dah. Dibangi. Dibangi. Tak boleh lah. Dibangi. Setahun lah. Setahun. Setahun dah. Dah. Bahagi setahun dah. Lepas tu kan dalam 2-3 bulan lepas tak sakit balik. Start balik. Lepas tu lah balik gaya ni. Balik dah okey lah. Mari dah kat SQ kat. Kat SQ lah teh. Okay, lepas awak tak buat ke mana rasa? Lego. Boleh cari tu balik tak ada. Tak sakit. Sakit. Habis ni sakit pinggir belah ni dah. Tapi apabila buah taruh awak teh, dia kata tak ada lah. Sakit tu. Lego. Cumanya, pak mana paling habis sakit? Kali masa buat awak teh lah ni lah. Oh, masuk peluk belakang. Peluk belakang. Peluk belakang. Waktu rasa tu yang panggil gorila hak dah. Waktu untuk sakit pinggir, memang waktu lah paling sakit sikit kita buat pasal kita nak tak sakit pinggir kancing dia, kita buka balik. Oh. Segol sikit. Tarik, tarik tekuk ke mana? Okey. Tarik tekuk belakang ni, adik belakang. Belakang. Adik belakang ni kita tak rasa langsung benda tapi bila tarik tu. Oh. Rasa. Rasa. Okey, waktu jelah. Eh, eh, mana-mana nak rawat teh, marilah. Eh, kita ke tengok dulu sakit ke apa, dan kita ke rawat lah. Buat lagu mana, lepas tu kita ke rawat pula. Lepas rawat teh, lagu mana pula kenapa. Eh, itu sahaja. Okey, okay. Terima kasih. Terima kasih banyak dah. Alhamdulillah.